Aku pegang. Dia tak orang bang. Oh, ya orangnya tak ada lah. Dia ada. Ada sebelah kanan. Oh, ada. Ada sini. Depan tu. Watch out. Bot lah bang. Dia seorang je bang. Ya, sini. Why are you running? Bantai terus. Wah, mampu. Bantai. Orang kebut tu. Orang mampu harus mencurikan. Orang apa? Iya, depan saya ni. Jangan dua bang. Iya. Mau push kah? Gila ya. Gila bang. Mati dan nama aku. Mati aku mati. Wow, di tembok ni bang. Pak bang. Hati-hati bang, di depan tu. Watch out. Tembok luar. Di sebelah broken wall. Saya cuma tukang bantu-bantu aja lah bawa first aid. Bang. Di tu tengah main ke? Nope. Matunya dah orang bang. Okay, geng. Whatever. Watch out. Yeah. Yang atas tadi. Watch out. Gigas tu bang. Memang kita. Boleh. Jom. Nak kereta ke? Mark the location. Bentar, mata saja. Oh, hello there. Bang, kita tak masuk. Bang, tinggal berapa, bang? Ryan. Habis bang. Mantap. Oh iya, aku cuma bantu-bantu. Belakang ada orang tu. Ada yang pakai sniper. Mana dia bang? Tak tahu, ada di sini tadi. Dekat school sana kot. Watch out. Alah bang. Ya, yeah, betul. Okay. Sebab ada tanda ni. Oh, mampus otak dia tu. Kurang bagus. Ini bagus. Bang, bang. Jom ni. Oh, dia buka rosak satu. Watch out. Matilah yang atas ni. Ni bang, baju warna pink bang. Watch out. Ini pokok. Watch out. Yang dekat kita ni pun ada bang. Pokok sini. Mark the location. Dengan pokok atas bang. Mark the location. Oh no. Mark the vehicle.
Udah lari ke atas kan dia kan? Bruh. Ya Allah mati aku. Kakak dia beli kelima. Sebentar ya bang. Santai bang. Oh ya bang, terima ya bang. Ada pennya Facebook Gaming nih. Pinjam aja bang. Mana deh? Abang terima. Apa lah bang ini bang sebenarnya bang? Cakap lah bang. Ada bang, Facebook bang. Lagi lah tahu namanya. Gila. Dah masuk dia. Cuma saya tengok yang depan ni dulu bang. Ikut saya bang. Jom. Watch out. Biar aku jadi umpannya bang. Biar aku yang pergi bang. Duhai bunda, duhai ayanda. Kan ku sujud di kakimu, ku pohon restu. Bang, watch out. Tiga rum. Mark the vehicle. Pohon ini. Apa? Bang cabangnya? Oke. Tak lepas bang. Oh, no. Oh. Mark the location. Ada orang apa situ? Ya, ada orang. Ha? Pindah lepas situ. Dia lepak sana. Ya, bang. Ada orang lah bang. Mana? Ada bang. Baru sampai. Watch out. Mampu betul. Kau boleh bang. Yang belakang rumah ni. Baru sampai. Nek gereja kita siap. Yang kat depan tu pun ada satu. Kena keluar ke kepalanya. Kanan dekat jadi kebal. Oh ni watch out. Cok kepala ku anjing dul. Tapi jangan risau, game ini akan chicken dinner lah. Jalan dulu. Buka nak jalan eh. Bangkit kiri. Ya, bang, nampak bang. Nampak. Watch out. Watch out. Ah, tu tu. Oh, ni lagi ni? Mana? Oh, bukan. Bukan. Kenapa kita dah gerak? Oh, tu bang. Watch tu, bang. Out. We are the champions. No time for losing. All the world.
Dia dengan kacau ustaz. Bunyi apa tu, geng? Tiba-tiba geng, bunyi apa tu, geng? Kejar lagi. Ui. Kacau ustaz. Serius lah, bunyi apa ni? Geng, bunyi apa ni, geng? Geng, bunyi apa, geng? Eh, serius ni, serius. Kita main-main. Bunyi apa tu, geng? Oh, we are the champions. Bunyi apa tu? Eh, serius ni, geng? Bukan main-main ni, geng? Bunyi apa ni, geng? Oh, patah buat Discord eh. Wang Hajo punya patah. Woi. Oh, gua jatuh lagi. Patah kau ni, aku terperanjat. Dah, janganlah kacau orang nak mengaji ni tau. Ya ke tengah ngaji ke? Astagfirullahalazim. Oh, kau apa kau ni tau? Dah buat benda. Saya tak tahu, ustaz. We'll be right back.